Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Rozman dan ini Niaga AWANI. Seperti biasa jam ini kami akan bawakan pelbagai perkembangan terkini niaga ekonomi bersama ahli panel jemputan dalam 1 jam 30 minit. Dan kami akan mulakan dengan perbincangan pertama di mana pada Januari 2024 banyak perkembangan dan sorotan ekonomi yang telah kita saksikan. Ini termasuk dengan Fed tidak memotongkan kadar faedah, inflasi kekal 1.5%, prestasi ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat yang dapat kita saksikan serta pasaran FBMK Asia yang telah mencecah lebih 1,500 semata. Dan tidak lama lagi keputusan KDNK suku keempat tahun 2023 yang bakal diumumkan pada pertengahan bulan ini. Dan kali ini kita nak meneliti apakah jangkaan ataupun indikator ekonomi yang akan mewarnai bulan Februari 2024. Sudah bersedia dalam talian untuk mengulas lebih lanjut adalah Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid, merupakan Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad. Saya nak ucapkan terima kasih Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Doktor, kita sudah masuk awal Februari 2024 tahun ini untuk imbas kembali bulan Januari. Bagaimanakah antara cabaran ataupun risiko yang boleh dirangkumkan yang telah dikenal pasti dalam lanskap ekonomi dan bagaimana ia ditangani setakat ini? Okey, terima kasih Nina. Saya kira apa yang berlaku pada bulan Januari yang lalu, isu berkenaan dengan jangkaan pemotongan kadar faedah itu merupakan isu yang paling utama. Dan kita dapat lihat kesannya kepada nilai ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat dan di mana awal bulan Januari terdapat orang kata jangkaan bahawa pemotongan kadar faedah itu mungkin berlaku seawal bulan Mac. Namun apabila minit mesyuarat FOMC telah pun diumumkan, kemudian baru-baru ini minggu lalu apabila data berkenaan dengan pengujian pekerjaan di Amerika Syarikat melebihi jangkaannya, itu non-farm payroll yang telah pun mencecah 300 untuk 3,000, itu melebihi jangkaan sebanyak 187,000, justru itu menunjukkan bahawa isu berkenaan dengan jangkaan pemotongan kadar faedah ini banyak memberi kesan kepada hala tuju ekonomi global dan juga hala tuju mata wang ringgit dan terutamanya. Dan kita dapat lihat pada hari ini ringgit pun telah mula menyatakan satu trend yang agak lemah lah. Jadi saya kira dalam bulan Februari ini isu ini masih lagi berlarutan walaupun kita tidak mungkin menyaksikan sebarang bentuk mesyuarat berkenaan dengan Fed, namun data-data ekonomi akan terus dipantau terutamanya berkenaan dengan KDNK negara yang bakal diumumkan sekitar 16 Februari nanti. Jadi isu-isu inilah yang saya kira akan mewarnai pada bulan Februari, iaitu masih lagi berpaksikan tentang pemasaan ataupun timing bilakah kadar faedah Amerika Syarikat akan diturunkan. Jadi apakah antara faktor yang bakal menyumbang kepada sebarang anjakan ataupun aliran ekonomi terhadap tren-tren yang kita boleh katakan ketara pada bulan ini? Okey, dari segi sudut ekonomi, apabila kita melihat data Amerika Syarikat yang jelas masih lagi menunjukkan satu trend yang begitu sihat, justru saya kira itu sepatutnya memberi satu sokongan kepada permintaan luaran bagi negara Malaysia. Cuma sekarang yang yang agak merisaukan adalah dari segi ekonomi negara China yang masih lagi struggling lah untuk mencetakkan satu pertumbuhan yang baik. Namun kerajaan negara China dilihat begitu komited untuk memperkenalkan berbagai bentuk rangsangan ekonomi. Cuma dari segi komen ataupun pendapat pemerhati ekonomi China, stimulus ataupun pakej rangsangan ekonomi ini dilihat tidak mencukupi. Jadi itu menimbulkan kegusaran. Namun secara umumnya sepatutnya dari segi pertumbuhan saya kira boleh kita katakan negara Malaysia boleh mencapai pertumbuhan yang baik dan disokong oleh permintaan luaran yang dilihat akan memberi kesan positif kepada ekspor dan import negara. Jadi bagaimana pula untuk kita lihat mungkin ada yang peristiwa ataupun krisis yang berpanjangan sehingga Februari 2024, bagaimana peristiwa global atau situasi geopolitik yang memberi kesan kepada ekonomi tempatan pada masa ini? Saya kira ini satu perkara yang telah kita pun alami untuk tempoh beberapa tahun dan saya kira mungkin banyak perniagaan yang telah pun bersiap sedia akan sebarang bentuk kemungkinan dan saya kira bagaimana mereka mengawal kos perniagaan itu juga memainkan satu aspek yang penting dalam bagaimana mereka menguruskan perniagaan. Dan dari segi peralihan ataupun perpindahan dari hak pengeluaran dan sebagainya, saya kira kita dapat lihat angka proof investment di negara Malaysia ini mencatatkan kenaikan pada tahun lalu dan saya kira itu menunjukkan bahawa kita mempunyai
peluang untuk yang perlu direbutkanlah hasil daripada situasi yang kita alami pada masa ini. Jadi saya kira ada sahaja peluang, namun dari segi sentimen perniagaan, sentimen di kalangan pengguna akan terus berhati-hati, dan ini merupakan satu mood yang kita bakal lalui untuk tempoh yang mendatang ini. Jadi adakah terdapat sebarang perubahan dasar atau campur tangan ekonomi yang bakal kita saksikan pada bulan ini terutamanya? Saya kira dari segi campur tangan tu, kalau dalam konteks negara kita negara telah pun banyak mengumumkan pelbagai bentuk plan dan saya kira tahun ini lebih kepada pelaksanaan. Jadi saya kira pelaksanaan satu aspek yang penting, kerana pelaksanaan itulah yang akan menentukan hala tuju pertumbuhan ekonomi kita dari segi sudut jangka penengah ataupun dari sudut jangka panjang. Jadi dia punya momentum reformasi itu perlu ditunjukkan, dan sekiranya itu dapat dilakukan, saya kira itu dapat meningkatkan keyakinan terhadap kedudukan ekonomi kita pada masa akan datang. Jadi apakah antara sektor ekonomi yang menunjukkan pertumbuhan atau penurunan yang ketara, dan apakah sebab di sebalik trend ini? Saya kira sektor yang berkait rapat tentang teknologi, berkait rapat tentang semiconductor telah pun menunjukkan trend yang agak positif untuk tempoh yang terbaru ini, dan tahun ini juga dijangka penjualan di peringkat global dari sudut jualan semiconductor dijangka akan bertumbuh pada kadar 13.1% pada tahun 2024 ini, dan saya kira ini merupakan satu penanda arah bahawa ekspor negara mungkin akan mengalami peningkatan lah. Kerana tahun lalu kita telah mencapai pengucupan sebanyak 8%. Jadi disebabkan sektor semiconductor ini dijangka lebih baik, saya kira ekspor negara akan lebih baik. Dan dari segi industri berkait rapat tentang ekonomi domestik seperti sektor pembinaan, sektor otomotif, saya kira itu juga satu perkara yang akan memberi sokongan kepada ekonomi negara dari sudut peralihan ke sektor electric vehicle dan sebagainya. Itu juga akan menarik minat para pelabur untuk melihat apakah yang akan kita saksikan dari segi momentum pertumbuhan dari segi ekonomi negara kita pada tahun 2024 ini. Jadi apakah antara unjuran dan andalan untuk bulan-bulan yang akan datang berdasarkan prestasi ekonomi pada Februari 2024 walaupun kita di minggu pertama ini? Silakan. Kalau dari segi suku pertama tu mungkin kita masih lagi mencatatkan pertumbuhan yang agak perlahan. Kalau suku keempat 3.4% apa yang telah diumumkan, mungkin kita menyaksikan dalam sekitar 3.5 hingga 4% lah bagi suku pertama. Ini mungkin momentum tu akan terus memecut mungkin pada separuh tahun kedua pada tahun inilah. Baik, itu adalah antara perkongsian yang telah dikongsikan Dr. Muhammad Nizam, Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad, yang telah berkongsi ke apakah yang bakal menjadi tarikan ekonomi pada bulan Februari 2024 daripada cabaran, tren sehinggalah peluang. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada doktor, dan semua perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani.
Cadangan untuk membenarkan graduan asing Institut Pengajian Tinggi IPT tempatan bekerja sementara di negara ini dalam bidang tertentu seperti sektor teknologi tinggi dapat menyemarakkan lagi sektor pendidikan Malaysia sebagai penjana pendapatan untuk negara. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata pelajar asing banyak menyumbang kepada ekonomi Malaysia. Dengan tahun ini saja pelajar dianggar berbelanja sebanyak 7.3 bilion ringgit setahun. Sebelum pembentangan dan perbincangan lanjut bersama tamu, kita dengarkan dahulu apa penjelasan Tengku Zafrul berkenaan perkara ini. Keras komen yang diberikan Hisham Jalil terhadap cadangan untuk membenarkan graduan asing IPT tempatan bekerja sementara di negara ini dalam bidang yang tak cukup graduan tempatan seperti sektor teknologi tinggi. Mengapa dia marah sangat? Ya? Katanya kalau tidak cukup graduan tempatan, tambah kemasukan dan latihan di universiti dalam sektor tersebut. Untuk melatih graduan di universiti hanya perlu 3 hingga 4 tahun. Bunyi komen ini macam kita langsung tak berusaha nak tambah graduan tempatan dalam bidang-bidang teknologi tinggi ini. Padahal meeting memang pun selama ini bekerjasama dengan Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi serta pelbagai agensi lain untuk tambah bilangan pelajar dan pekerja mahir dalam bidang teknologi tinggi. Contohnya, projek-projek kolaborasi yang meningkatkan kemahiran graduan kita seperti program latihan bersama industri. Tapi masalahnya, tenaga mahir itu diperlukan sekarang. Pelabur tak boleh tunggu 4 tahun. Sebagai contoh, industri elektrik dan elektronik atau E&E perlukan 50,000 jurutera. IPT kita setakat ini cuma keluarkan 5,000 graduan setahun. Jadi nak penuhi permintaan industri akan mengambil masa. Kalau tak cukup pekerja mahir tempatan, pelabur akan minta kebenaran untuk bawa masuk pekerja mahir asing. Jadi kita cadangkan beri keutamaan kepada graduan asing yang belajar di Malaysia. Kena ingat, bukan semua bidang kita buka untuk pengambilan graduan asing ini. Cuma bidang keutamaan yang tidak cukup bakat tempatan saja yang akan dipertimbangkan. Ada yang kata masih ramai lagi graduan kita yang tak dapat kerja. Mengapa nak bagi kerja kepada graduan asing? Soalannya, adakah kelulusan graduan yang tidak bekerja itu dalam bidang yang diperlukan oleh pelabur? Kalau pelabur nak graduan dalam AI misalnya, takkan kita nak suar kepada mereka calon-calon yang ada ijazah sains politik? You all tahu tak, pelajar asing sebenarnya banyak menyumbang kepada ekonomi Malaysia. Tahun ini, pelajar asing di Malaysia dianggarkan akan belanja 7.3 bilion ringgit setahun. 7.3 bilion ringgit setahun. Bukan sikit tu. Jadi, daripada kita benarkan majikan bawa masuk pekerja dari luar Malaysia, mengapa tak guna terus pelajar asing yang memang dah ada di Malaysia? Lagipun, mereka juga sudah faham budaya kerja kita. Ini menjadikan mereka pilihan yang sesuai. Langkah ini juga boleh menyemarakkan lagi sektor pendidikan Malaysia sebagai penjana pendapatan untuk negara. Macam mana tu? Bila kita promote IPT Malaysia di luar negara, kita boleh highlight bahawa bagi sektor keutamaan seperti teknologi tinggi, pelajar asing di Malaysia akan diberi keutamaan untuk mendapat pekerjaan sekiranya tak cukup pekerja tempatan. Maka IPT Malaysia jadi lebih menarik sebab ada potensi untuk peluang pekerjaan. Langkah ini adalah langkah sementara untuk memenuhi keperluan industri sambil kita meningkatkan jumlah graduan tempatan. Kita bukan menafikan hak graduan kita, tapi memberi solusi segera kepada keperluan industri. Dan bila graduan kita sudah cukup, mereka tetap akan menjadi keutamaan. Bukankah ini win-win situation untuk semua? Industri kita dapat tenaga mahir yang diperlukan, IPT tempatan diperkasa di arena antarabangsa, dan graduan tempatan kita akan terus diberi peluang apabila mereka sudah bersedia. Ini bukan tentang memilih antara graduan tempatan atau asing. Ini tentang menemukan penyelesaian terbaik untuk masa kini sambil mempersiapkan masa depan kita. Kadang-kadang sesuatu masalah memerlukan penyelesaian di luar kotak. Kalau kita tak tahu hujung pangkal, tak payahlah ya nak buat komen sensasi. Maka bertanyalah kepada orang yang mempunyai pengetahuan jika kalian tidak mengetahui. Baik, kita akan teruskan membawakan tetamu kita untuk bincangkan bagaimanakah iaitu apabila antara yang telah dicadangkan oleh Tengku Zafrul iaitu Kementerian Minti. Kita nak persilakan tetamu kita Faizal Ridwan merupakan perunding sumber manusia. Saya nak ucapkan terima kasih Faizal kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Pertama sekali Faizal, reaksi awal Faizal kepada cadangan Tengku Zafrul ini. Wajar ke tidak? Faizal, silakan. Hello.
Faizal, boleh dengar suara saya? Okey, saya mau dengar. Boleh dengar. Okey, daripada apa yang telah dikatakan oleh Kementerian MITI iaitu Tengku Datuk Seri Zafrul mengatakan telah mencadangkan itu graduan pekerja asing untuk ditempatkan dalam industri tempatan buat sementara. Ini dikatakan adalah penyelesaian jangka pendek. Pada pandangan Encik Faizal, adakah ini wajar? Sebenarnya saya melihat daripada ekosistem yang lebih menyeluruh. Untuk saya cuba memahami apa yang Menteri MITI Tengku Zafrul sampaikan. Isunya saya rasa ialah tentang permintaan tentang tenaga kemahiran tinggi. Dan ini memang sesuatu yang satu cabaran yang kita kali isukan kebolehpasaran graduan itu bukan satu isu, sebenarnya satu isu lain. Tapi satu isu lagi ialah bagaimana universiti menyediakan graduan-graduan yang kompeten dengan keperluan industri. Ini memang satu kelompangan yang besar. Macam hari ini kita dimaklumkan bahawa kejuruteraan, ICT, IT memerlukan. Tapi kita banyak menghasilkan dulu contohnya dalam bidang perakaunan, dalam bidang-bidang yang pengurusan, dan ini memang sesuatu yang masalah yang lain. Jadi untuk jangka masa pendek, saya kira adalah munasabah sebab kita hendak mengekalkan momentum pelabur FDI yang melabur dalam industri, contohnya ICT, dalam industri aplikasi untuk mengekalkan Malaysia sebagai salah satu hub untuk Asia Tenggara. Untuk itu saya rasa saya boleh bersetuju. Tetapi juga saya rasa kita perlu berhati-hati supaya dalam kita menyediakan permintaan pendek kepada graduan asing ini, sebab Malaysia ni kita kena maklum bahawa kita tahun 2025 kita akan target untuk mencapai Pelan Tindakan Pendidikan Tinggi Malaysia PTPTM 2025 kita nak mencapai 250,000 pelajar asing. Sebenarnya kita mempunyai kadar pelajar asing yang tinggi. Jadi jika ada short course ini untuk visa pekerjaan jangka masa pendek untuk menampung keperluan, saya kira boleh dipertimbangkan, tetapi kerajaan perlu membuat beberapa syarat yang ketat seperti mana dibuat oleh kerajaan Singapura, Australia dan juga seperti Taiwan, iaitu mereka pada bidang-bidang yang kritikal. Bidang-bidang, lepas itu kita perlu tidak semua bidang. Seperti kalau di Australia, mereka tidak benarkan bidang-bidang seperti accounting, management. Mereka tak memberi visa dengan mudah kecuali dalam bidang kejuruteraan, perubatan dan sebagainya. Juga ada kuota. Macam di Singapura mereka adakan kuota iaitu contoh 5 pekerja tempatan dengan nisbah 1 pekerja asing. Jadi mungkin untuk pegawai pekerja berkemahiran tinggi ini ada kuota. Mungkin 3 pekerja tempatan dengan 1 pekerja asing, graduan asing supaya graduan tempatan juga dapat manfaat daripada syarikat-syarikat asing ini, syarikat-syarikat berasaskan ICT, syarikat-syarikat berasaskan teknologi, supaya kita tak nak dalam keadaan kita menyediakan peluang pekerjaan kepada pelajar asing tapi kita mengabaikan pelajar tempatan. Sebab kita juga kena maklum bahawa pelajar asing di Malaysia adalah antara yang tinggi. Kalau kita lihat statistik, kita dalam 200,000 pelajar kita hasilkan ni, kita boleh lihat saya beri contoh yang paling banyak di Malaysia sebenarnya adalah daripada China. Maknanya pelajar asing daripada China paling ramai, diikuti Indonesia, Bangladesh, Yaman dan Pakistan. Kita juga ada peserta kecil pada Nigeria, India, Mesir, Sri Lanka, Iraq dan lain-lain negara lah. Jadi kita tak nak. Contoh sekarang ni kita lihat bagaimana visa asing China itu disalahguna untuk pekerjaan dan sebagainya atau duduk lebih tempoh. Jadi dengan banyaknya pelajar asing daripada China ini, jika kita tidak ada satu dasar yang konkret dan jelas dan tegas, ia akan mudah juga dimanipulasi. Sebab China dengan Malaysia ini mereka berkongsi sentimen budaya. Jadi pelajar asing ni sebenarnya suka Malaysia untuk menetap, bekerja dan sebagainya. Ini berbeza sekali dengan Australia di mana pelajar asing daripada negara China tidak begitu gemar untuk tinggal di Australia kerana kekangan ataupun perbezaan silang budaya dan juga bahasa serta makanan dan sebagainya. Baik, Encik Faizal, kalau boleh saya nak mirakan antara data yang telah dikeluarkan, terbitkan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi iaitu mengenai kebolehpasaran graduan warga negara 2022. Kalau kita boleh mirakan sekarang, kalau kita lihat kadar kebolehpasaran graduan yang telah dicatatkan pada 2022 telah merekodkan sebanyak 90.2%, iaitu antara bidang kelulusan adalah daripada TVET sebanyak 92.5%. Lelaki kadar kebolehpasaran graduan
graduan pada 2022 mencatatkan lebih tinggi berbanding wanita sebanyak 91% dan perempuan adalah 89.5%. Dan kita lihat kadar kebolehpasaran graduan ni adalah peningkatan daripada tahun 2021 sebanyak 4.7% peningkatan. Dan kalau kita nak teliti lebih sedikit bidang pengajian pada tahun 2022 iaitu bidang kejuruteraan, pembuatan dan juga pembinaan. Di sini telah mencatatkan peningkatan daripada 2021 iaitu 88.6%, tapi pada tahun 2022 ia telah meningkat kepada 92.7%. Sudah tentu walaupun kita dapat lihat penempatan yang tinggi iaitu pelajar-pelajar graduan dalam bidang ini, namun iaitu sektor ini dikirakan iaitu masih memerlukan iaitu pekerja-pekerja yang berkemahiran tinggi. Sebanyak 10% baki untuk memenuhi keperluan industri dalam bidang kejuruteraan, pembuatan dan pembinaan. Dan kalau boleh apa yang Menteri sebut bidang kejuruteraan alami shortage yang tinggi, mungkin Encik Faizal boleh kongsikan apakah mungkin bidang kritikal yang dilihat memerlukan pengambilan graduan asing dengan segera? Macam saya sebutkan tadi bahawa sebenarnya apa yang cuba disampaikan oleh Menteri itu saya kira dia untuk menampung permintaan yang short lah, jangka masa pendek. Dan memang talibun universiti ini memang perlu. Saya bertahun-tahun sebagai pengamal sumber manusia dan punding sumber manusia pembangunan memang mengkritik tentang talibus universiti dan juga pendekatan universiti perlu disemak semula. Sebab kebanyakan bidang pengajian yang kita tawarkan di universiti, terutama yang tak melibatkan online yang melibatkan ini, dia adalah bidang-bidang yang yang tidak semakannya terlalu minimum. Tidak bahasakan keperluan industri. Ya betul, kita ada menghantar pelajar-pelajar kita bila mereka dah tahun akhir ke latihan industri, tetapi saya kira satu cara yang lebih progresif dan pragmatik ialah universiti sebelum menawarkan kursus itu perlu menyemak kandungannya, kandungan salibusnya, kurikulumnya dengan pemain-pemain industri, terutama ICT. ICT telah berkembang lebih 30 tahun. Jadi perubahan yang drastik. Jadi adakah talibus kita di universiti itu kurikulum kita menepati kehendak-kehendak yang disebutkan tadi. Okey, berkaitan tentang kebolehpasaran graduan, ya Malaysia kita pada keadaan yang baik dalam kebolehpasaran graduan, tetapi dalam bidang-bidang yang kritikal macam yang disebutkan tadi, bidang kejuruteraan, bidang ICT, saya kira dia memang satu bidang yang perlu dikekalkan. Cumanya macam kita menghasilkan graduan 5,000 setahun, itu satu jumlah yang kalau Malaysia hendak menarik pelabur-pelabur luar seperti Tesla, seperti Google dan sebagainya bertapak di Malaysia untuk mewakili Asia Tenggara, hub Asia Tenggara, sudah tentulah pekerjaan yang ada itu tidak begitu mencukupi. Tetapi jika hendak dibuka kepada luar, saya kira memang dalam jangka masa pendek baik, tapi akhirnya dia perlu menyokong kebolehpasaran dan meningkatkan bagaimana graduan kita ini. Walaupun kebolehpasarannya tinggi, tapi sebenarnya kita masih berdepan dengan kadar gaji yang tidak begitu tinggi. Sebab ada perbezaan lah kalau pekerja asing yang profesional dengan pekerja tempatan. Jadi sebab itu pada saya kerajaan mesti ada syarat yang jelas seperti dekat immigration punya peraturan kita ada pegawai profesional, kita panggil pegawai dagang. Yang tak silap saya gaji ni mesti minimum 6,000. Jadi kita kena memastikan pekerja-pekerja profesional asing terutama di kalangan graduan ini mesti ada sekatan-sekatan supaya syarikat-syarikat tempatan hendak pada masa panjang akhirnya akan memilih graduan tempatan sebagai masa depan company. Contoh ya, kenapa kadang-kadang pekerja syarikat asing atau syarikat tempatan suka pada pekerja asing profesional, kerana mereka tidak perlu membayarkan caruman KWSP. Mereka tak ada caruman KWSP. Kalau pekerja tempatan ada caruman KWSP. Jadi bayangkan ya, kalau pekerja profesional tempatan bergaji 5,000 ya, KWSP mereka melibatkan 21%, 13% bahagian majikan. Jadi agak besar jugalah. Jadi akan melibatkan 500 lebih. Jadi itulah kenapa kadang-kadang syarikat-syarikat besar international ni mereka lebih selesa dengan pekerja profesional asing. Jadi memang betul kita ada masalah kemahiran tak begitu tinggi, masih peringkat sederhana, tapi akhirnya kita mesti mempunyai dasar yang jelas tentang 5 tahun akan datang. Takkan pekerja yang kita ambil itu masih bertaraf tidak ni kan? Masih bertaraf tidak berkemahiran tinggi. Selain daripada memberi fokus kepada graduan pekerja asing untuk ditempatkan di industri tempatan, bagaimana pula dengan graduan Malaysia di luar negara? Tidakkah lebih baik bawa mereka balik ke Malaysia dan tawarkan gaji yang setimpal dengan pengalaman mereka dan juga kemahiran mereka? Bagaimana? Ya, saya rasa itu sebenarnya kerajaan sudah buat lebih kurang dalam, saya ingat dalam 8 tahun yang lalu ya, kerajaan buat migrate
migrate untuk membawa pulang rakyat Malaysia yang profesional di luar negara. Tapi saya fikir kadang-kadang diaspora Malaysia di luar negara mereka mendapat manfaat kehidupan yang jauh lebih baik. Seperti saya pernah pergi ke Manchester dan berjumpa dengan beberapa doktor muda Malaysia yang telah menjadi pemerhati tetap. Saya tidak mahu melihat dalam satu segmen tidak mahu melihat dalam satu segmen bahawa melalui keperluan yang mana yang paling menguntungkan lebih ramai rakyat Malaysia, graduan Malaysia dan profesional Malaysia. Macam saya katakan tadi bahawa brain drain ini, kita nak berbalik mereka ke Malaysia ni satu isu yang bagus juga. Tapi sebenarnya keberadaan mereka di luar negara juga sebenarnya baik. Sebab mereka dapat menyumbang, menimpa lebih banyak kemahiran dengan harapan satu masa sebelum retirement mereka balik ke Malaysia berkongsi, mungkin menyertai universiti, jadi sebagai tenaga pengajar, mereka akan dapat meningkatkan kapasiti, meningkatkan kualiti pendidikan kita. Tetapi untuk mengharapkan brain drain ini, iaitu penghijrahan rakyat Malaysia ke luar negara kembali ke Malaysia untuk memenuhi keperluan-keperluan pekerjaan berkemahiran tinggi ini, saya rasa dia tidak akan dapat meliputilah atau mengcover kelompangan itu. Memang kita perlu pada masa depan untuk meningkatkan percepatan seperti mana Singapura berjaya graduan tempatan mereka sebab mereka meningkatkan FDI, pelaburan asing, banyak syarikat asing yang datang ke situ, termasuk sebenarnya pada Grab Malaysia pun ibu pejabatnya di Singapura. Jadi kita kehilangan banyak. Kita boleh menawarkan pelajar pada 10 tahun akan datang. Saya rasa apa yang disarankan oleh Menteri MITI itu, kita boleh sediakan 50,000 tenaga kerja. Tapi isu yang lebih besar bukan menyediakan kerja, tetapi menyediakan company yang sanggup melabur, bertapak di Malaysia dan invest untuk 20, 30, 40 dan 50 tahun akan datang untuk ekonomi Malaysia pada masa yang lebih panjang. Jadi bagaimana Encik Faizal dalam berbakikan 2 minit beri iaitu unjuran terhadap kebolehpasaran graduan untuk tahun 2023? Macam kita boleh lihat kebolehpasaran graduan kita ni masih dalam keadaan yang baik. Kalau kita boleh lihat, saya beri contoh beberapa statistik di luar negara untuk kita melihat trendnya. Contoh contohnya kita boleh lihat di Australia. Australia ini sebabnya saya suka sebut Australia dan Singapura sebab dia adalah negara yang dekat dan menjadi pilihan utama kebanyakan rakyat Malaysia ataupun rakyat Asia Tenggara untuk migrate. Mereka akan pilih di Australia contohnya. Kita melihat kebolehpasaran di Australia contohnya daripada 1,156 graduan antarabangsa, 36% mereka akan bekerja di Australia, lainnya kembali. Jadi kadarnya rendah. Tapi di Malaysia kadar masih tinggi. Jadi saya kira sebenarnya cabaran pertama itu yang Tengku Zafrul mungkin cuba untuk selesaikan ialah membawa lebih banyak pelabur asing. Jadi bila banyaknya pelabur asing, banyak peluang pekerjaan itu akan muncul. Tapi akhirnya kita juga macam moderator katakan tadi, kita mesti menyediakan kurikulum, environment, meningkatkan soft skill dan hard skill. Bukan soft skill sahaja, tapi sebenarnya kita berhadapan dengan hard skill. Kemahiran-kemahiran on hand skill ni kita mesti meningkatkan, terutama bidang-bidang kejuruteraan, bidang-bidang ICT. Kita nakkan orang yang betul-betul bukan sekadar menamatkan pengajian dengan 4 flat, dengan 3.5 above, tapi mereka boleh mendapat kemahiran yang penting. Sebab itu perlu untuk kita menarik lebih banyak asing ini supaya mereka dapat belajar. Dan kita tak mahu sebenarnya kerajaan untuk kekal dengan my step, terpaksa ambil gadang-gadang tak bekerja ni yang tak ada industri perlukan ni, dan kerajaan terpaksa terang ke agensi-agensi kerajaan dan mereka bekerja dalam bidang-bidang umum, ya, tidak fokus kepada bidang pekerjaan mereka. Pengkhususan yang mereka belajar, mereka bekerja umum, contoh di kementerian-kementerian atau agensi kerajaan yang berkaitan. Akhirnya kita mesti ada satu plan yang komprehensif untuk memastikan graduan kita ini kebolehpasaran itu bukan sekadar di peringkat industri, tetapi juga universiti. Sebab itulah saya memang semenjak beberapa tahun ini memang saya perlu perjelaskan. Kita perlu ada usaha yang lebih bersepadu untuk mengintegrasikan pembangunan kebolehpasaran siswaza ini ke dalam kurikulum universiti itu sendiri dan menyediakan lebih banyak pengalaman pembelajaran bersepadu dalam industri. Maknanya saya rasa sekarang ini kementerian perlu membuat satu rejuvenasi yang nekat, seperti menamatkan kursus-kursus yang sudah tak ada nilai, seperti mengurangkan dengan mendadak lah, seperti bidang
accountant, bidang-bidang yang tak ada keperluan yang tinggi seperti pendidikan perlu dikurangkan supaya kita boleh fokus untuk menggalakkan graduan dalam bidang-bidang yang berkemahiran tinggi. Juga di universiti, juga di sekolah juga kita perlu menggalakkan para pelajar kita untuk meneroka bidang-bidang yang lebih mencabar seperti AI, kecerdasan buatan, ICT, teknologi, keselamatan, security, data dan sebagainya. Membawa graduan asing untuk memberi sokongan kepada iaitu industri tempatan, namun banyak aspek kritikal yang perlu dipertimbangkan agar kita dapat memberi keseimbangan terhadap kebolehparasaan graduan antara pekerja tempatan termasuk juga dengan pekerja asing. Sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada Encik Faizal. Kami akan berhenti rehat seketika dan kembali selepas ini. Astro merapatkan hubungan anda sekeluarga dengan saluran Long Fun kami. Hanyut dalam keindahan dunia drama. Terpukau dengan kesan visual. Dan filem-filem yang mencuri perhatian anda. Stream kesemuanya bila-bila masa yang anda suka di mana jua. Detik-detik kegembiraan merapatkan kita selamanya. Long Fun di saluran 100 dan Astro Go. Youth Empowerment Forum YEF 2024 yang berlangsung selama 2 hari bermula Sabtu turut memberi penekanan terhadap matlamat pembangunan mampan SDG seperti disarankan kerajaan. Dalam penganjuran pada tahun ini, 3 elemen diberi perhatian utama iaitu pendidikan berkualiti, kerjaya dan pembangunan ekonomi serta keusahawanan. Tengku Arif Bendahara Tengku Muhammad Iskandar, Riayatuddin Shah Ibni Al-Sultan Abdullah, Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkata, semua pihak terutama generasi terdahulu perlu memahami cabaran dan kesukaran yang dialami belia pada masa kini. The youth plays an important role in our society, not just as a social political force, but as an economic one too, as they will eventually become the nation's main consumers and workforce. Having a productive, well-educated and well-rounded youth that will evolve our country to the highest degree will mean that we will have ethical and competent leaders commanding every field of profession and industry, able to lead with integrity whilst placing the interests of the nation beyond their own. Tambah Tengku Muhammad Iskandar, slogan memastikan tiada siapa tertinggal seperti mana terkandung dalam SDG adalah bertepatan dengan usaha dan komitmen belia pada waktu sekarang. Ketiadaan sistem maklum balas yang melibatkan belia merupakan antara rungutan yang diterima dalam usaha mencapai matlamat pembangunan mampan SDG. Menurut pengasas bersama Architects of Diversity AOD Jason Wee, golongan belia sebenarnya mempunyai kesedaran yang tinggi dalam SDG. Jelasnya ketiadaan sistem maklum balas tersebut membuatkan belia tidak dapat menyampai atau menyatakan pandangan mereka. Tanpa feedback ataupun sistem maklum balas yang sedia ada, maka mungkin belia tidak akan merasa selesa ataupun berani untuk betul-betul menyuarakan pendapat. Bila saya sebut tentang contohnya kes-kes kesesamaan antara jantina. Ada pun juga isu-isu ataupun mahasiswa yang nak jadi presiden MPP pun susah. Sebab admin pun susah nak dapat untuk nak deal dengan MPP. Sebab presiden MPP itu adalah wanita. Dan kes-kes ini saya rasa janggal sikit sebab bila kita bincangkan tentang SDG dan ada endorsement untuk SDG yang sangat kuat daripada kerajaan, tapi di akar umbi realisasi itu sangat kurang. Jason berpendapat belia perlu dilibatkan dengan lebih serius untuk memastikan pendapat dan pandangan mereka diterima.
Kita kena betul-betul huraikan apakah nombor satu maksud SDG dalam praktis seharian. Bukan sekadar saja hiasan seperti exhibition dan sebagainya, walaupun penting tapi perlu meluas daripada exhibition dan perhiasan. Yang kedua, bagaimanakah kita betul-betul nak melibatkan belia bukan sekadar saja sebagai cermin mata tapi juga sebagai seorang yang ada kerusi ada tempat duduk di meja bulatan. Katanya belia harus diperkasakan agar mampu mengetengahkan isu-isu penting nasional dan antarabangsa ke seluruh negara. Tambahnya, belia memainkan peranan penting dalam memastikan sasaran SDG negara dapat direalisasikan. HR Owen, pengedar kenderaan mewah utama United Kingdom UK, menambah Lotus ke dalam barisan jenama kereta ikonik di dunia yang diedarkannya. Kerjasama itu menandakan pencapaian bermakna kerana HR Owen menjadi peruncit terbaru bagi Lotus di UK memperkenalkan model seperti Evija, Emira, Eltre dan Emia yang baru dilancarkan dalam senarai pelanggan terkemukanya. Ketua Pegawai Eksekutif HR Owen, Ken Chu dalam satu kenyataan berkata, menjadi VC pengasas Berjaya Group Tan Sri Vincent Tan yang telah membolehkan syarikat itu terus disejajarkan dengan jenama-jenama yang mendorong prestasi dan kemewahan. Beliau berkata dedikasi Lotus terhadap inovasi dan pengenalan model elektrik seperti Emia adalah sejajar dengan visi kumpulan dan ia amat teruja untuk menawarkan kenderaan luar biasa itu kepada pelanggan. Bilik pameran baru Lotus itu berada di Hatfield, terletak di kemudahan baru HR Owen yang menempatkan bilik pameran 2 tingkat Ferrari selain pengedar Lamborghini, Maserati dan Bentley. Ketua Pegawai Komersial Lotus, Mike Johnstone berkata, reputasi global HR Owen dan asas pelanggan terkemuka syarikat itu menjadi ia rakan baru yang ideal bagi Lotus di UK. HR Owen mempunyai sejarah lebih 90 tahun dalam jualan dan servis kereta mewah, mengendalikan pengedaran berprestij seperti Jack Barclay Bentley di Mayfair dan satu-satunya rakan servis Bugatti di UK. Kumpulan itu mewakili barisan jenama elit termasuk Aston Martin, Bentley, Bugatti, Ferrari, Lamborghini dan Maserati. HR Owen berkata kumpulan itu telah membina reputasi dalam perkhidmatan pelanggan berkelas dunia dengan 2 daripada pengedarnya dinamakan sebagai yang terbaik di dunia oleh pengeluar masing-masing pada 2023 iaitu Rolls-Royce Motors Cars London dan Lamborghini Manchester. Baik, kita teruskan dengan perkembangan ringgit di Unjur menyaksikan urus niaga dalam julat kecil dan mengukuh sedikit berbanding dolar Amerika Syarikat minggu ini ketika unit tempatan itu masih dalam kedudukan terlebih jual, kata penganalis. Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid berkata ringgit dijangka diniagakan pada paras RM4.71 hingga RM4.72 berbanding dolar Amerika Syarikat dalam senario pelabur beri reaksi terhadap data penggajian bukan peladangan Amerika Syarikat pada Jumaat. Pada masa sama katanya, pihak Dana Kewangan Antarabangsa IMF bertindak menyemak naik unjuran pertumbuhan global daripada 2.9% kepada 3.1%. Katanya, ini bermakna penurunan pertumbuhan global adalah sebaliknya, sekaligus melenyapkan kebimbangan mengenai pertumbuhan lebih perlahan apabila kadar faedah global mungkin pada trajektori lebih rendah. Pada Rabu, pihak Rizab Persekutuan Amerika Syarikat atau The Fed memutuskan untuk mengekalkan kadar faedah utama negara maju itu pada 5.50%. Mengulas selanjutnya, Muhammad Afzal Nizam menyifatkan keputusan Fed itu menunjukkan kemungkinan penurunan kadar faedah ditangguhkan kepada Jun. Malah walaupun naratif penurunan kadar faedah itu kekal ketara, ini sebaliknya menjadi satu perkembangan positif terhadap mata wang negara-negara sedang pesat membangun. Dalam pada itu, urus niaga pada minggu dagangan setakat ini menyaksikan ringgit diniagakan bercampur-campur berikutan sentimen menjelang keputusan dasar kadar faedah global. Pada asas Jumaat ke Jumaat, ringgit diniagakan lebih tinggi berbanding dolar Amerika pada 4.7155 berbanding 4.7275 pada minggu sebelumnya.
Baik, itu adalah jangkaan prestasi ringgit pada minggu ini, dan untuk kita lihat bagaimanakah prestasi ringgit setakat pembukaan 5 Februari 2024, ringgit berada pada paras 4.755 dan ini adalah paras pembukaan pada pagi ini. Kalau kita lihat prestasi dalam tempoh seminggu, ringgit berada lebih kurang pada julat paling rendah adalah 4.7596 dan nilai paling tinggi adalah 4.714. Itu adalah julat ataupun range pergerakan ringgit yang dapat kita saksikan dalam tempoh seminggu lebih kurang daripada 30 Januari sehinggalah 5 Februari 2024 yang dapat kita saksikan setakat ini. Dan kita akan beralih kepada prestasi FBM KLCI di mana Bursa Malaysia dijangka meneruskan momentum positifnya minggu ini di tengah-tengah sentimen berhati-hati di pasaran serantau dan global. Naib Presiden Penyelidikan Ekuiti Rakuten Trade Sudian Berhad Tong Pak Lim berkata penilaian FBM KLCI kekal menarik dengan indeks petunjuk pasaran berjaya kekal di atas paras 1,500 selepas melepasi paras rentangan itu pada minggu sebelumnya. Beliau menjangkakan paras sokongan segera adalah pada 1,500 diikuti 1,477. Bagi minggu yang baru berakhir ini, bursa tempatan dipengaruhi oleh keputusan mesyuarat Jawatan Kuasa Pasaran Terbuka Persekutuan Amerika Syarikat FOMC serta arahan Mahkamah ke atas syarikat hartanah utama China Evergrande Group yang menyebabkan berlakunya aktiviti pengambilan untung dalam saham wajaran tinggi terpilih. Mesyuarat FOMC memutuskan untuk mengekalkan kadar faedah tidak berubah pada 5.5% yang membayangkan kadar faedah Amerika Syarikat kini berada di tahap kemuncaknya. Bagaimanapun, para pelabur masih mengambil pendekatan berhati-hati apabila Rizab Persekutuan Amerika Syarikat mengulas bahawa tidak akan ada sebarang penurunan pada kadar iaitu pada bulan Mac. Dan pasaran katanya mengambil kira kemungkinan penurunan kadar pada separuh kedua 2024. Baik, kita akan teruskan prestasi FBM KLCI. Setakat pagi ini ia telah dibuka pada paras 1,513.94 bersamaan negatif 0.06% baru saja update dan penurunan sebanyak 0.90 dan ini adalah paras pembukaan yang dapat kita saksikan setakat pagi ini pada 5 Februari 2024 dan prestasi Bursa Malaysia dalam tempoh 5 hari daripada Isnin sehinggalah Isnin pagi ini kita dapat saksikan prestasi Bursa Malaysia mengalami naik turun di mana Isnin hingga Selasa kita dapat saksikan ia telah meningkat sehinggalah ia mencapai pada paras bawah 1,520. Namun masuk Selasa sehinggalah Jumaat kita dapat saksikan penurunan kepada pergerakan FBM KLCI kita, namun ia meningkat kembali iaitu pada hari Jumaat sehinggalah kini ia pada capai paras yang terkini 1,515.57 dan ini adalah prestasi Bursa Malaysia yang dapat kita saksikan setakat pagi ini pada 5 Februari 2024 dan saya akan beralih kepada laporan seterusnya. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka diniagakan dalam aliran meningkat minggu ini berikutan pengeluaran rendah yang mungkin mengurangkan keseluruhan paras stok negara. Peniaga minyak sawit David Eng menjangkakan harga niaga hadapan itu diniagakan antara paras RM3,750 dan RM3,900 setan metrik. Tambahnya terdapat kebimbangan dalam pasaran berhubung paras pengeluaran di negara ini yang seterusnya akan memberi sokongan kepada harga. Pengarah urusan Palm Oil Analytics Fast Markets, Satya Varka berkata harga minyak kacang soya turun pada kadar yang pantas berbanding Olin sejak pertengahan Januari tahun ini, menghilangkan diskaun minyak sawit berbanding minyak kacang soya yang seterusnya mengurangkan daya saingannya dalam pasaran. Katanya susulan itu, harga minyak sawit turun mendadak minggu lepas bagi mendapatkan semula diskaun. Beliau juga mengunjurkan ekspor komoditi itu bagi bulan Januari turun kepada antara 7% dan 10% berbanding Disember. Bagi minggu lepas, niaga hadapan MSM diniagakan kebanyakannya rendah seiring dengan prestasi minyak sayuran lain dan penurunan itu sebahagiannya disebabkan oleh pengambilan untung yang sederhana. Sehubungan itu, kontrak niaga hadapan MSM bagi April 2024 turun ke paras terendah dalam tempoh 3 minggu. Bagi asas mingguan, kontrak bulanan semerta Februari 2024 turun RM231 kepada RM3,788 setan metrik. Mac 2024 susut RM235 kepada RM3,794 setan metrik dan April 2024 berkurangan RM253 kepada RM3,764 setan metrik.
Bermula dengan mengukir batu cincin, usahawan kraft kini berjaya melebarkan perniagaan menerusi kreativiti, menghasilkan barangan kraft eksklusif termasuk tongkat, lampu meja, hulu dan sarung, pisau serta keris. Menurut Sabki Muhammad Syarem, 44 tahun, usahawan kraft perlu berani untuk meneroka peluang perniagaan dengan mempelbagaikan produk mengikut citarasa pelanggan. Jelasnya platform digital menjadi landasan perkongsian maklumat yang laju dan luas bagi memperkenal serta memasarkan produk yang dihasilkan. Jadi situlah kita nak tahu kat mana ada tukang yang buat pisau, kat mana tukang yang buat sarung, kat mana yang jual alatan untuk menukang. Situlah. Di situ banyak. Kalau nak harap offline ni rasa mungkin slow lah sikit. Orang kata tak tersebar luas lah. Memang digital ni memang membantu sangat. Selain pelanggan sekitar Dungun, dia turut menerima tempahan dari luar Terengganu, termasuk Johor, Sabah, Perak dan Pahang. Macam sarung kerih, ulu kerih ataupun badik, dia memang ada spek dia dah daripada dulu ni. Dia ada spek dia dah. Dia sebolehnya tukang sarung, tukang kerih ni dia takkan ubah spek bentuk tu. Sebab identiti ya. Identiti benda tu. Kalau pisau ni ikut atas kreativiti lah. Nak buat macam mana pun tak ada masalah. Ikut apa? Kalau sarung saja kita cah ikut panjang pendek dan corak kayu. Lagi cantik kayu tu lagi mahal. Lagi panjang bilah tu lagi mahal. Satu lepas sudah macam kita buat sesuatu barang, kita serah ke customer. Customer tu nampak puas hati. Satu kepuasan pada kita. Kan? Sabki yang pernah berkhidmat sebagai polis bantuan berhasrat menambah mesin serta peralatan pertukangan bagi mengembangkan perniagaan yang diusahakan sejak 5 tahun lalu. I think nobody should be appointed to decision-making positions if they're not thinking about the future generations. That's what young people can say. If you don't care about climate change, if you don't believe in doing something about it, if you maintain it's just a cycle that we can't have anything to do with, then that person doesn't deserve to be in office. It's like so many of the problems that we face. We really need to think holistically. And of course, we should be worried about the suffering of people. But at the same time, the climate crisis and the loss of biodiversity, because they go absolutely together, we mustn't forget about that. And we have to realize that war is actually having an unbelievable impact on the environment. And it's emitting vast amounts of fossil fuel, CO2, into the atmosphere to add to the greenhouse gases. Because we're human and we have humanity needs to address human suffering. But we mustn't forget that if we don't at the same time address the climate crisis, that's going to lead to more and more and more suffering. Like already there are climate refugees, places where there's no water to grow the food, where it's too hot, where people are dying, people are flooded, lands are disappearing under the ocean already as the ice is melting. Once young people understand the problem and they are empowered to take action, there's no stopping them. Their enthusiasm, their determination. They start something, it doesn't work, they don't give up, they try again. And
this is probably my greatest reason for hope. This intellect of ours makes us more different from other animals than anything else, and we are beginning to come up with solutions, and we're beginning to think about our own environmental footprint. And then there's the resilience of nature. Places be totally destroyed, nature, given time, will come back. Animals on the brink of extinction can be given another chance. And then finally, there's what I call the indomitable human spirit. People tackle what seems to be impossible and they don't give up. And so often they succeed and they inspire others around them. I think that any tool that allows an artist to create is an amazing thing. A group that I was working with, we just had a huge hit. They did it in 10 different languages. To me, that's a tool that helps the artist communicate more. I think AI can be beautiful, but AI can be diabolical, just like people. One day I was taking a lesson, and my jazz tutor, he's never had a hit record in his life, but he saw that I was really upset this particular day. And he asked me why, because normally I'm so upbeat. And I said, well, look at these like lame songs that I got to play tonight, you know? And he says, no, don't you realize they're all hit records? Why would you call them lame? And I said, how can you call honey, do, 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 oh, sugar, sugar. How could you call that a great composition? Here's the greatest lesson in my life. He says, because it speaks to the souls of 1,000,000 strangers. And I went, oh my God, he just described an artist. I'm not an artist yet. I need to learn how to speak to the souls of people I will never, ever meet. I wanted to do something that was from the heart, that raised money to give it to people who really needed it, or to do something. And when I realized that giving money away was not really the right thing, what we wanted to do was we wanted to give education away. Once we started to engage with teens, it was like, oh my God, this is incredible. Because just think about it. Teens have unlimited amounts of energy. They're opinionated, and at the same time, they also want to learn. So they're curious, and they already feel like, well, we know more than you. And what we found out was not only was that our sweet spot, it was really our sweet spot. We wound up getting some of the most amazing teens from every country you can think of. The reason why I always use my life as an example, because it would, on paper, it would seem like it was impossible for me to wind up where I wound up. It just didn't make any sense. But when you backtrack it and you sort of forensically figure out, wow, this guy is the only guy who's ever won the Lifetime Achievement Award. Oh, and a Grammy for a brand new record at the same time. Like wow, I guess he sort of knows what he's doing a little bit.
Humans really care about what other humans think. That seems very deeply wired into us. So chess was one of the first victims of AI, right? Deep Blue could beat Kasparov, whenever that was, a long time ago. And all of the commentators said, this is the end of chess. Now that a computer can beat the human, no one's gonna bother to watch chess again, ever. It's over. Or play chess again. Chess has, I think, never been more popular than it is right now. And if you cheat with AI, that's a big deal. And no one, or almost no one, watches two AIs play each other. We're very interested in what humans do. When I read a book that I love, the first thing I do when I finish is I want to know everything about the author's life. And I want to feel some connection to that person that made this thing that resonated with me. Same thing for many other products, that humans know what other humans want very well. Humans are also very interested in other people. I think humans we're gonna have better tools. We've had better tools before, but we're still very focused on each other. And I admit, it does feel different this time. General purpose cognition feels so close to what we all treasure about humanity that it does feel different. So of course, there will be kind of the human roles where you want another human, but even without that, I think, when I think about my job, I'm certainly not a great AI researcher. My role is to figure out what we're gonna do, think about that, and then work with other people to coordinate and make it happen. And I think everyone's job will look a little bit more like that. We will all operate at a little bit higher of a level of abstraction. We will all have access to a lot more capability, and we'll still make decisions. They may trend more towards curation over time, but we'll make decisions about what should happen in the world. The sort of OpenAI style of model is good at some things, but not good at sort of a life and death situation. But I think people understand tools and limitations of tools more than we often give them credit for. And people have found ways to make ChatGPT super useful to them and understand what not to use it for the most part. So I think it's a very good sign that even at these systems' current extremely limited capability levels, much worse than what we'll have this year, to say nothing of what we'll have next year, lots of people have found ways to get value out of them and also to understand their limitations. I think humans are pretty forgiving of other humans making mistakes, but not really at all forgiving of computers making mistakes. And so people who say things well, self-driving cars are already safer than human-driven cars, it probably has to be safer by a factor of, I would guess, between 10 and 100 before people will accept it, maybe even more. And I think the same thing is going to happen for other AI systems, caveated by the fact that if people are accustomed to using a tool and know it may be totally wrong, that's kind of okay. I think, in some sense, the hardest part is when it's right 99.999% of the time and you let your guard down. I actually can't look in your brain and look at the 100 trillion synapses and try to understand what's happening in each one and say, okay, I really understand why he's thinking what he's thinking. You're not a black box to me. But what I can ask you to do is explain to me your reasoning. I can say, you think this thing, why? And you can explain first this, then there's this conclusion, then that one, and then there's this. And I can decide if that sounds reasonable to me or not. And I think our AI systems will also be able to do the same thing. They'll be able to explain to us in natural language the steps from A to B. And we can decide whether we think those are good steps, even if we're not looking into it and saying, okay, I see each connection here. And, I don't get to I think we'll be able to do more to x-ray the brain of an AI than x-ray the brain of you and understand what those connections are. Have to take the unintended consequences of any new technology, along with all the benefits,
and think about them simultaneously, as opposed to waiting for the unintended consequences to show up and then address them. And so I think that's the fundamental change in the last 10 years, because I feel like our license to operate as an industry depends on that, because I don't think the world will put up anymore with any of us coming up with something that has not thought through safety, trust, equity. These are big issues for everyone in the world. And so I think, and this, by the way, is not new for many other industries, but it is a little new for the tech industry. And we have to sort of raise up to the occasion, if you will. Of course, it's not just being left to the industry. The governments all over, whether it's in the United States, we have an executive order in the US, we have, we had a safety summit in the UK, the European Union cares deeply about it, China cares about it. So everybody is converging. That's also good to see the world sort of coming and saying, we need new technology, we need some guardrails, and we need norms of how we deploy this technology. And that, I think, that combination of private innovation with safety first approach to engineering, I would call it, and then regulation that allows us to ensure that the broad societal benefits are amplified and the unintended consequences are dampened, I think is going to be the way forward. Biggest lesson of history is that not to be so much in awe of some technology that we sort of feel that we cannot control it, we cannot use it for the betterment of our people. So in that context, we need our politicians to lean in. Again, this is the one time, if I look at the 70-year arc of human history, computing history, this is the easiest technology, right? In other words, the breakthrough here is, in fact, the 70 years we've been striving to find the most natural user interface so that computers understand us, not us understanding computers. So I don't think it's about politicians. It's more about the technology needs to be simple enough, straightforward enough. It may be very high tech inside, but it should be governable. And the principles of governance should be clear. And I'm very optimistic that that'll happen. Gempur di Awani 7.45. Saya manis. Bibit cinta yang mengejutkan. Awak sakit apa? Jantung. Kenapa Tuhan kejam? Prinsip yang berbeza. Saya tak ada sebab lah nak berterima kasih dekat Tuhan. Dan saya tak suka orang yang bersangka buruk dekat Tuhan. Nak rumah manis dulu kan? Kau ada jantung untuk aku tak, Jak? Belum ada ni. Aku tak nak mati, Jak. Kau nak ke tak nak? Nak tak nak apa? Jantung. Si Jantung Hati mulai 7 Februari di Astro Ria dan Astro Go.
All right, thank you for tuning in into Niaga AWANI still, and at this moment we are into the segment of banking industry, and we want to discuss a little bit more on this sector. So we have joining me in the studio is Mr. Kelly Kam, the Group Chief Executive Officer of Alliance Bank. Good morning. Good morning, Nabilah. All right, thank you for joining me. Thank you for having me here. All right, if it's not too late to congratulate you to be the Group CEO of Alliance Bank, it's almost 1 year plus now. Yeah, no, thank you for the wishes. I joined Alliance Bank in September 2022, so it's been about a year and a bit, yeah. And within this 1 year, and you didn't waste any time by introducing this, or what we can say, a dynamic strategy, which is known as the Accelerate. So within the 3 months of your assuming the Alliance Bank, what can you tell us a little bit more on this initiative? Well, I mean, when I first joined in September 2022, it really was about taking a fresh look at the bank itself, at the organization, and to then take a reframing of what we've done well, where the opportunities are going forward, but also in the context of what was happening in the industry and in the country. You know, so we took a blank piece of paper, and then we had the team and our boards just take a look at the financial sector master plan, at what was happening in the industry, what was happening in the growth of the economies, as well as the challenges that we were seeing in the marketplace. And if you recall, Nabilah, I mean, in 2022, 2023, there were many challenges facing the world globally and Malaysia as well, when it came to interest rates, when it came to a slowing US economy, and when it came to inflation and supply chain disintermediation. So we thought it was a good time with me incoming to, again, take a relook at all these factors and to determine what our roadmap would look like going forward. I understood, I read a little bit of the Accelerate strategy, and it says it has a few pillars under that initiatives. Maybe you can explain a bit more on that. Sure. So Accelerate was about, first, as I said, taking into account all the information, the facts, the trends, and looking forward, okay? For 5 years ahead. How would we want Alliance Bank to be placed within the banking sector in Malaysia for us to be able to grow value, but also to meet the expectations of our stakeholders? So we took a look at the framing of it via the lens of our shareholders, our customers, our employees, and the community as a whole. Right? So, as Alliance Bank, we keep talking about us being part of the community, helping the community grow. And when we then took a look at all those factors, we came up with these 8 pillars within Accelerate. And these 8 pillars really is to drive the growth towards meeting the outcomes that we set ourselves for our stakeholders. Those 8 pillars revolve around a few themes. So central themes really was about broadening our growth out beyond what was traditionally a stronghold of Alliance Bank, the SME business. But it remains a critical part of our business. So pillar 1 is really about continuing that momentum, supporting our SME clients, supporting our business owners, which traditionally we have done very well in. But we saw that we wanted to extend that to pillar 2, which was to follow them through their life cycle, which means that it's not just about being there for any one phase of their life cycle. And just like people, businesses go through life cycles from startups to growing a little bit larger to, investing overseas to trading overseas. We wanted them to be there throughout that process. Pillar 3 was really about broadening it out to the consumer part of the business, because within the community, it's not just businesses, right? It's also about the people within the community. It's a whole ecosystem there. The entire ecosystem. Which brings us to pillar 4, which is about ecosystems. And the one part that we wanted to make sure we brought value in addition to banking, we like to call it going beyond banking, and that's the ESG ecosystem, both from a policy perspective, but also helping our customers navigate this new world of ESG. New economy. New economy. But again, it's also a very good cause, right? So it's not just about the business, it's also about helping the environment, helping equity within the communities. And so on and so forth. And pillar 5 really was about regionalizing our business. When I say regional, it is regionalizing within Malaysia, because we are 100% Malaysian today.
Traditionally, the large part of our business was centered around the central area, so Klang Valley, as well as the broader federal territory. But it was to also grow our businesses in the northern states, so Penang, Kedah, but also Johor and our East Malaysian states. And Pillar 6 and 7 really revolves around our capital markets and Islamic banking business. Again, the way Malaysia has grown over the last 20-odd years, from a very, very small percentage of the banking assets Sharia compliant, we are now over 40% in 20 years. So we wanted to make sure that we are also there to support the communities with capable Sharia compliant products through our Islamic bank. Yeah. Amazing. So what I like about this strategy or initiative that it actually touch a little bit of everything when such as SMEs. We have a little bit of environmental or sustainability, ESG, and then we have a little bit on Islamic banking and as well of many other things especially. So maybe can you tell, it's now a year plus since Accelerate was introduced. What were the areas in which Alliance Bank has seen excel during the transformative period? So Accelerate is also about increasing our pace. So when I first came in, the other thing that we did see was that the pace of growth within the organization was a little bit slower than what we would have liked. And from a loans growth perspective, compounded over the last 5 years, we were growing about 3% compounded. Which meant that what we believe, there's a lot of opportunities that we weren't really fully tapping. So by broadening out across these pillars over the last 12 months, what we saw, and we did speak about our targets for FY24, what we guided the market, and we wanted to go beyond that 3% compounded growth, and we set ourselves a lofty target, 8 to 10%. So it cannot be accelerating if we're not going faster. Right? So 8 to 10%, and happy to say in the first half year we are at about 10% at the upper end of the range. So our businesses have accelerated. Our acquisition of new customers, and we call it acquisition, but we're just welcoming more people into the Alliance family. We have grown our customer base by close to 50% year on year. So it's proven pretty positive development. But also, I'm not sure if you see us in the market, but we've also relaunched our brand. Yeah, I was about to ask that, but great that you touched about that for now. Maybe you can tell a little bit more on that. Yeah, so we're excited, right? Because the whole idea here is I always think that organizations need to reflect our personality so that we can project how we want to deal with our customers, how we believe our stakeholders should view us. And if you see our mission for our bank, we call it building alliances to improve lives. And we believe that statement is a simple but powerful one. It really is not about us doing just banking, right? It's about us seeing our community as not just transactions. We're seeing our community as people who are parents, who are business owners, who are innovators, who are creators, who are people who have hopes and dreams, right? And what they need to achieve those dreams and hopes really are a financial partner that's able to support them through those life cycles. So the Bank for Life is very apt to kind of reinforce our mission to the market. So the Bank for Life really, it's got two meanings to it. One's the bank for your daily life. So whether you're out, shopping, online shopping, or grocery shopping. The money. We always say this, right? With banking, you never want to do banking. You actually want to do something else. You want to buy a house. You want to buy, something online you saw. And the bank is what helps do that. Correct. What helps facilitates that. And so the Bank for Life really is both helping you throughout your life, but also being there for you for hopefully your lifetime. Future.
All right. I love that. I love the initiatives and I love the refreshed branding called the Bank for Life under the Alliance Bank. And meanwhile, we know that while Alliance Bank has undoubtedly seen the success, like you mentioned just now, the accelerate initiatives and also the branding of the Bank for Life, I'm sure there were challenging situations that you faced along the years that the bank has encountered as well. So what are those challenges that you faced that you can share to all the audience? Yeah, as I say, we talk positively about the outcomes, and and it's all credit to the teams within Alliance Bank pulling through all the hard work to get a lot of things done. As I said, within 12 months to have done that much, really, our teams were working around the clock. But as you said, it's not without its challenges. 2023 and 2020, and at the end part of 2022, was a pretty volatile period for the market. Post-pandemic. So, we were coming out of a pandemic. The government, did steer us through a very, very difficult period. But we were also going into multiple other geopolitical issues, which also then impacted the supply chains, which drove inflation up. So we were seeing an environment where there was a general feel that the economies were slowing globally. Inflation was rising, but also the interest rate environment was very volatile. And that brought many challenges when it came to cost of funding. So the OPR went up very, very quickly in tandem with the US interest rates. So the choppiness that we saw in the markets meant that we had to be very agile to navigate through those challenges. So how do you plan to mitigate all this risk, knowing that the current situation or the current economy that we have currently, that the Fed decided to keep the rate steady during the FOMC meeting? So what are the strategies? I think, looking back 2023, I'm actually a little bit more optimistic in 24, right? So cautiously optimistic. Because if you take a look at what has changed, right? So interest rates, as you mentioned, there was a push towards moving interest rates very, very quickly up in 23. We did see a weakening of the ringgit as well. But in 24, we're starting to see a lot more clarity come back to the market, right? I mean, interest rates, as you've mentioned, the FOMC is now looking at holding rates where it is. In fact, looking at where the market expects rates to be over the next 12 months is more steady to downward bias rather than it going up. Which to me it's a good thing for our consumers and for our business owners, because with stability in the market, you can plan a little bit better. You are also seeing, for Malaysia specifically, I was taking a look at the tourist arrival data numbers, and that's climbing steadily, which will bring in booming. And hotels now are full. That's the negative part. I can't get rooms locally anymore. But also the FDIs that have been approved is getting to very, very good numbers. Clearly, the government's push towards new infrastructure projects coming in, as well as more targeted subsidies rather than a very broad-based one. Like I say, I'm cautiously optimistic that 2024 will be a better year than 2023. When it comes to, or speaking of which, we're talking about 2024, the new year, what are perspectives from the banking industry as a whole? Again, we although did see a little bit weaker GDP number in the last result at 3.8, we were kind of expecting it to come in at the 4 number. But if you break it down, I mean, we do see that the domestic consumption remains very, very strong. The services manufacturing side slowed a little, in tandem with a slowing demand for, in the E&E segment. But again, domestic consumption, tourist arrivals, the new investments that we do expect from FDIs as well as government infra projects, we believe it will be quite a well-supported 2024 from a loans banking growth perspective. Internally, we do expect it to be at the 4.5% range. And like I mentioned, our FY24 targets, we did talk about 8 to 10% loan growth. So market is also pretty liquid, so there's no shortage of liquidity within the system, barring, as we always say, unforeseen circumstances. Yes. We do expect the banking sector to do well in 2024. Amazing. But that's the banking industry as a whole. But we want to dive into more on digital banking. Is booming as well.
when it comes to digital bankings. We have the current is the Aeon and also GX Bank. So maybe can you share how will conventional banks keep evolving, especially when now there is an intensified competition with these digital banks that is currently booming? You know, the thing with the I guess firstly you got to congratulate the digital banks who've obviously just received their licenses. And expected 2 more coming, right, for this year? 2 more coming. Okay. So you know, I think GX Boost and Aeon has gotten their license, and hoping. I think GX is already operating. We welcome that their entries. Really, it really is about, like I said, the community and the people, and the more options you give them, and I'm hoping personally that they are able to drive innovation, which then would mean that there's an impetus for the banking sector to move forward on a lot of the digital initiatives. Now, you know, with the we call them conventional or traditional, but the full-fledged commercial banks, you know, have over the years been investing a lot also in digital tools. You know, so for instance, if you take a look at Alliance Bank ourselves, the digital products within our portfolio ranges from the very first in the region, the virtual credit card with dynamic card number. You know, again, it's still the only proposition in Malaysia that can do what it does. We've got our digital SME, another leading product, again paperless, you know, all online. eKYC on a conventional banking side is available, and clearly when it comes to mobile banking apps and online banking apps, the conventional commercial banks have improved significantly over the last decade. So, you know, if the proposition is really about looking at different ways to serve the underbanked and underserved, we think they will be complementary to the entire ecosystem of banking and financial inclusion. All right, before we end our discussion, maybe you can share on the emerging trends that you see that will reshape the whole banking landscape in Malaysia, maybe not just this year, but upcoming years to come. You know, I think you touch on the biggest trend, the digitalization of the banking sector. You know, it's about making things immediate, and you see that even for Alliance Bank, I mean, almost 80% of our transactions are all digital channels, and you are going to see that trend continue. Again, with the new digital banks coming in, you're going to see that pushing that envelope even more. But alongside that, the other trend that we do need to pay attention is the emerging cybersecurity and scam/fraud issues. That as an industry, you know, the banks have come together to make sure we are out to remind our customers to do as much as we can to protect our customers. So, you know, that's a good and bad to that we need to take into account. The emerging war for new talents in different areas. So in areas of data analytics, in areas of AI, in areas of cybersecurity, as well as UI, UX development, that has really intensified. So again, it's the war of talent that is ever going. And to me, the last emerging trend we really do see with digitalization, with the security as well as war for talent, is the growth of the ESG movement beyond just compliance, but really weaving it into the DNA of the businesses that go forward to serve the community. So those I would think would be the 3 big trends going forward. All right, may we continue to see the exponential growth of Alliance Bank under the guide of Mr. Kalikam, the Group Chief Executive Officer of Alliance Bank. And I would say all the best for you and also Alliance Bank. And thank you so much for coming. That was all for Niaga AWANI on this session. Gelombang keempat monsun timur laut kini beralih ke selatan tanah air dengan keadaan banjir di Johor semakin meningkat. Ekonomi Malaysia dijangka berkembang 4.5% pada 2024 dan 4.6% pada tahun hadapan. Seorang pelajar tingkatan 5 diculik sebelum dikurung, bekas teman lelakinya dikepung. Tiada laporan rakyat Malaysia terjejas dalam tragedi pengeboman di Kerman Cemetery.
Mereka ini riuh-riuh ubi berisi. Rezeki tak salah tumpat. Tumpat tu nama tempat kat sana tumpat. Why you should buy the purple tea? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Siapa ni? Selebriti undangan.